tangan kanan lah. Tangan kanan lah. Okey. Di sana. Tangan lagi. Aiman, Aiman, look at me, Aiman. Look at me. Okay. Kakak. Kakak sama, sama. Apa bagi dia dekat sama? Bang, Aiman nak baling. Dapat, dapat, wah dapat. Tadi papa letak dekat kepala Amin. Mama. Buat dekat sini ber. Dia Beverage Piazza San Marco, Indonesia, Italy. Buang.